اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala hasyara la ilaha illallah. Syadana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala pada 17 Rajab pada 1 Mac pada hari ini kita sama-sama dapat berkumpul, dapat bersama dengan al-Quran, dapat terus melihat dan membaca, memahami dan juga insya-Allah mengamalkan Quran dalam My Quran Time pada hari ini. Dan kita sama-sama memanjatkan kesyukuran atas inayah taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk terus kita dan terus semangat ya bagi adik-adik yang memulakan persekolahan pada hari ini bagi guru-guru yang memulakan ya hari ini pagi ini bersama anak murid yang tadika anak-anak kecil ya yang ceria gembira terus gembira bersama pimpinan daripada Hidayah Al-Quran. Hari ini kita bersama dengan Ustaz Tarmizi Abdul Rahman. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah Ustaz. Ustaz. Ya atau teman apa-apa. Oh, alhamdulillah sat ni baru balik daripada asam kumbang asam kumbang asam kumbang di Taiping bersama dengan pegawai penjara yang dilatih seramai 160 orang oh, ya yeah. dan pengalaman yang amat menarik Ustaz ya di mana mereka ini adalah cikgu-cikgu oh, ya yeah. kalau hari ini cikgu mengajar anak-anak uh, yang nak pergi sekolah yeah. mereka adalah cikgu-cikgu yang nak mengajar pada anak-anak yang oh. tak nak pergi sekolah nah ya yeah. yang pernah dah buat macam-macam jenayah <laughs> dan mereka lah yang perlu mendidik ya yeah. mendidik pembunuh Allah. mendidik Allah. <coughs> uh, macam macam lah. ya yeah. macam-macam jadi perjuangan Sebelum. betul ya dan harapnya saat kita terus yes, memberi sahaja. semangat pada anak-anak kita betul, untuk sahaja. terus belajar ya, ya dengan akhlak al-Quran kerana al-Quran Al memang diperlukan dalam penjara dan juga di luar penjara sebenarnya Maksudnya. ya dan saat ada anak juga pagi ini ke Alhamdulillah ustaz ada dah dua sat. Najah dua. Masya-Allah. Cuma dia jealous sikitlah. Abang dia belum lagi. Abang dia belum. Ada ah, minggu depan insya-Allah. Saya yang lima tahun Ibrahim hari ini kan hari pertama lama dah tunggu nak sekolah akhirnya dapat ke sekolah dan kita doakan pada tuan-tuan terus kita pun belajar juga ni. Betul Kita nak belajar dengan doa kita macam mana? Macam kafah di hijrah hari ini oh. ni. Okey. Subhanaka ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi Zidni ilma doa inilah yang perlu dibacakan oleh ibu ayah yang sedang mengikuti my Quran time juga pada adik-adik yang tak pergi sekolah lagi ataupun ada yang akan ya, ikuti ulangan ya. nanti doa yang sama ya. ya nak pergi ke sekolah inilah yang perlu kita doakan agar Allah pimpin kita agar jiwa kita ini tidak dipenjarakan daripada segala azab-azab dan juga hukuman yang tidak kita mampu ikuti dan tangani. Jadi mari sama-sama kita ikuti kepada halaman hari ini ustaz ya. ya kita sas. share di di Facebook uh, halaman 190 apakah sinopsis bagi halaman hari ini. Iaitu pada ayat yang ke-21, kita akan melihat kepada manfaat beriman kepada Allah dan hari akhirat serta berjuang bersungguh-sungguh fi sabilillah. Inilah dua ayat yang ada pada halaman 190. Diikuti dengan setia kepada ibu bapa dan saudara yang kafir serta keutamaan iman dan jihad daripada lapan perkara. Ini yang akan disampaikan dalam dua ayat. Diikuti dengan dua ayat seterusnya, ayat 25 hingga 26, kemenangan orang mukmin di pelbagai tempat Allah ingatkan agar agar kita terus berjuang buat yang terbaik kerana Allah nakkan berjaya di sini berjaya sampai ke syurga satu keluarga Amin. bersama masyarakat kita yang yang ada jadi dengan penuh semangat dalam uh, road to Ramadan ustaz ya rawjap kita sudah di tengah kita ya. menghadapi Syakban. Harapnya Ramadan ini kita hadir dengan semangat jitu. Amin. Kalau kita bercakap tentang Badar berlaku pada Ramadan, kita sepatutnya menghadapi hmm. Ramadan ini dengan penuh perjuangan, semangat untuk terus membaiki diri hmm. dan keluarga serta masyarakat. Kita mulakan usas hmm. dengan baik. Uh, bacaan daripada ayat 21 hingga 24. Baik. Mukasir fadil Saiz Fazrul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Thumma alhamdulillah Wa salatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi Wa man walah wa Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan Ibu ayah Mak-mak uh, semuanya Ayah-ayah uh, Saya cemburu uh, Dengan Al-Fadhil Ustaz Fazrul Semalam beliau sempat Bertemu dengan bondenya yang tercinta Subhanallah Sihat ya bonda Alhamdulillah saya oh, Subhanallah. Sempat singgah kejap Ya yeah. <laughs> Alhamdulillah Tambah semangat saya. Tambah semangat Allah Akbar Saya pun Mudah-mudahan Ustaz doa ya. Dapat, kita semua bertemu dengan ibu ayah kita di kampung. Mudah-mudahan terus uh, mak ayah sekalian dikurniakan perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pejam celik, pejam celik Ustaz uh, dalam 604 muka surat. Hari ini kita berada di halaman 190 Ustaz. Dah yes. nak mencecah 200 muka surat dan kita pun juzuk 10 ni dah uh, habis aja juzuk 10 dah 1/3 al-Quran tu bayangkan tuan-tuan dan puan rahmat nikmat hadiah Allah taala bagi kepada kita di sebalik apa juga uh, ujian musibah ataupun uh, perjalanan kehidupan kita sepanjang pandemik ini kita sebenarnya sama ada secara sedar ataupun tidak hadiah al-Quran Allah taala uh, kurniakan kepada kita maka bersyukurlah uh, alhamdulillah kepada Allah Taala. baik jadi hari ini tuan tontonan pempon-pon yang saya kasih sekalian, kita nak menyambung bacaan kita ayat yang ke 21 sehingga ayat yang ke 24 saya. Ya, 21 hingga 24 dahulu. pastinya eh sambungan yang sangat menarik iaitu ganjaran, berita gembira, bagi orang-orang yang beriman, berhijrah, orang yang berjihad dengan seluruh harta benda jiwa-jiwa raga. Hari ini nak cerita ayat yang mula-mula nak baca ni mereka digembirakan eh, oleh Allah Subhanahu taala dengan apa dia nanti kita dengarkan namun kita baca dulu eh, ayat 21 hingga ayat 24 uh, eh, Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasih Allah SWT sekalian Sahabat Al-Quran, mari kita mula Cuba dengan eh, bacaan Murad hijaz InsyaAllah Allah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim Yubashiruhum rabbuh بِرَحْمَةٍ مِّنْهُ وَرِضْوَانٍ وَجَنَّاتٍ لَّهُمْ فِيهَا وَرِضْوَانٍ وَجَنَّاتٍ لَّهُمْ فِيهَا رِذُوا آبَاءَكُمْ وَإِخْوَانَكُمْ أَوْلِيَاءَ

إخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضون احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا فتربصوا حتى يأتي الله بامره والله Sudan Qallahu Alaihim. Subhanallah Alaihim. bacaan ayat yang ke dua hingga ayat yang ke dua untuk kita menyambung kepada apa yang kita belajar pada minggu lepas apabila Allah memuji kepada orang-orang yang digelar sebagai beriman, berhijrah dan berjihad fi sabillillah dengan dengan harta dan diri mereka ada darjat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala wa ulaika humul faizun pada ayat yang ke-20. Ada ayat yang ke-19 sebenarnya kita melihat kepada orang-orang di Mekah Ustaz ya yes, yes. di mana mereka sebenarnya boleh bagi air kepada orang-orang hmm. hmm. yang datang. Jadi mereka dapat macam kemewahan, pangkat kuasa tetapi mereka ...menyalahgunakan yes. ya apa nikmat yang Allah berikan. Maka Allah menyatakan orang yang benar-benar berjuang di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala bukan sekadar bagi air tetapi mereka yang beriman pada Allah pada hari akhirat yang berjuang fi sabilillah. Maka itulah yang Allah puji alladzina amanu wa hajaru wajahadu. Beriman, berhijrah dan berjihad pada halaman 189, apakah ganjaran kepada mereka ini ya? Yaitu yang pertama mereka digembirakan Tuhan dengan memberikan rahmat. Itu yang pertama. Ya dan mesej itu juga untuk kita iaitu kita kena bina iman kita tuan-tuan sekalian ya dalam keadaan kita berhadapan dengan cabaran kita sudah mula anak-anak pergi ke sekolah cikgu-cikgu sekarang yes, ini Apabila kita berhijrah maksudnya kita membuat perubahan. Kita cuba membaiki lagi keadaan, kita nak baiki anak didik, kita nakkan anak kita lebih bijak lagi untuk dengan ilmu mendekatkan diri dengan Allah, mengubah cara hidup. Semua itu adalah hijrah, tapi hijrah ini tidak akan kuat kecuali dengan iman. Ya, bila kita percaya bahawa saya buat ini kerana Allah, kita sanggup berubah dan kita sanggup berjuang. Ibu-ibu yang ada kat rumah nak kejutkan anak, nak masak, nak gosok baju, nak hantar anak ya. ayah ya, nak susun jadual itu semua adalah jihad fi sabilillah. Kerana ini adalah disiplin dalam hidup seharian dan puncaknya itu adalah jihad di medan perang apabila diperlukan. Ya. Ha, itu bukan kita tidak memohon perkara itu ustaz ya, tapi kalau perlu segala disiplin yang kita bina pada setiap hari, anak kita pergi sekolah ni sebenarnya membina disiplin sebenarnya. Betul. Bukanlah sekadar nak belajar, belajar itu ya. satu Tapi dengan bangun awal subuh yeah. ya kenakan pakaian pergi ke sekolah semua disiplin itu uh, dia istilahnya apa uh, uh, ilmu ini bukan datang dengan birahatil badan yeah. ya bukan dengan rehat-rehat, relak-relak dengan depan uh, komputer yeah. dapat terus ya malah kalau belajar online pdpr pun perlukan kesungguhan yang yang besar maka Allah janjikan apa yang pertama Allah beri rahmat Allah beri rahmat. Dalam Al-Quran ada banyak maksud rahmat ini. Sama ada rahmat itu kasih sayang daripada Allah. Sama ada itu adalah keampunan daripada Allah. Sama ada itu adalah bantuan daripada Allah SWT. Jadi itu yang pertama dan Allah memberikan keredaan dan juga jannatil lahum fiha na'imun mukim. Iaitu syurga bagi mereka dan na'imun mukim maksudnya nikmat yang yang uh, kekal abadi. Uh, beberapa perkara yang diberitahu di sini satu rahmat kemudian dapat redha daripada Allah syurga yang penuh dengan na'imu muqim kerana naim ini adalah nikmat yang ber, uh, yang berterusan ustaz ya pasal tadi bila tengok balik pada orang di Mekah yang hmm. bagi air yang uh, boleh ambil uh, apa segala harta uh, ketika mereka yang daripada Mekah berhijrah ke Madinah itu mereka tinggalkan harta. Yeah. Jadi nikmat mereka so, itu rasa macam alamat dah terputus. Yeah. Ha ya. Yeah. Tapi bila Allah cakap bahawa kalau kamu beriman, kamu sanggup berhijrah dan juga berjihad, yeah. kamu bukan sekadar dapat nikmat tapi kamu dapat menaim. So, iaitu yeah. nikmat yang berterusan dan muqim. Ha muqim ini maksudnya ialah kita orang berhijrah ustaz yeah. Dia kalau macam orang Bangladesh ke orang Indonesia datang ke Malaysia, mereka nak sembahyang pun kadang-kadang ya. kata awak orang Bangladesh awak tak boleh semayang. contohnya peraturan ya. kan pasal dia uh, berada dalam keadaan berhijrah ya, ya? jadi orang-orang Mekah yang berhijrah ini mereka pun pasti tak pasti Betul. mereka akan duduk dekat Madinah ke ataupun akan kena serang ke mm. tetapi Allah kata kerana kamu sanggup berhijrah dan kamu sanggup berjuang pada jalan Allah maka Allah kata bahawa kamu akan dapat nikmat yang berterusan dan kamu dah tak payah tengok-tengok rumah lain dah mm. tak payah nak cari-cari rumah sewa ataupun kena halau dan sebagainya mm. kerana apa kerana ini janji daripada Allah pada ayat 21 ini memberi semangat kepada orang-orang Muhajirin Ansar juga memberi semangat kepada kita sebenarnya ya bagi tuan-tuan mungkin kalau nak me, me, apa nak memastikan kehidupan kita berlangsung kadang-kadang kita kena buat perubahan Betul. sana sini ya uh, kita bila bercakap tentang mukim ini ustaz ya sesuatu tempat yang selesa sebenarnya Betul. dia kalau kat dunia ini selesa macam mana pun kita tetap juga kena bangun pagi Betul. ha ya bangun pagi kena hantar anak sekolah kena bekerja apa sebagainya ini adalah tempat yang nikmatnya sepanjang sepanjang zaman ataupun sepanjang masa. Khalidi nafiha abada. Ah ha, anak saya dekat dia cakap kalau boleh tak nak pergi sekolah. Seronok duduk kat rumah. Betul. Ha, so. kan. Jadi kalau itu belum lagi pergi hotel. Yeah. kan. Kalau pergi hotel lah kalau abah boleh tak nak duduk hotel lama-lama contohnya kan. Pasal apa? Pasal bila kita dapat tempat yang mukim yeah. dan penuh dengan nikmat yeah. makan hidang contohnya kan. Okey duduk relax duduk apa tak payah fikir apa. Kalau boleh kita nak holiday nafija abadah, tetapi hanya satu tempat sahaja ia tidak berlaku di dunia ini. Kalau di dunia ini kita nak goyang kaki ibu-ibu kalau boleh tak nak buat kerja lebih, ayah kalau boleh duduk rumah dia tak payah bekerja, ya, ataupun kerja work from home gaji masuk sampai satu juta contohnya. Betul. Kalau itu yang hanya dikendaki. Betul. Ada kemungkinan tak dapat yang ini. Betul. Ya, ha ini adalah balasan bagi orang yang beriman yang berhijrah sanggup untuk berjuang innallaha indahu ajrun azim. Ganjaran di sisi Allah adalah azim. Kerana apa? Kerana orang-orang yang beriman, berhijrah dan juga berjihad ini kadang-kadang dipandang hina ataupun dipandang kecil ataupun kadang-kadang kita sendiri rasa kecil kerana penat kerana banyak kerja nak uruskan keluarga dan urusan kehidupan kita ustaz ya tapi Allah memberi ajrun azim kita akan jadi hebat kerana mendapat ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala jadi apakah cabaran untuk perjuangan ini Allah nyatakan pada ayat 23 dan 24 bila Allah dah bagi ganjaran dah ini ganjaran ni ya semangat ni tetapi Allah beritahu juga kamu nak menuju kepada ganjaran yang hebat ini ada cabaran. Inilah yang disampaikan pada ayat 23 24. Mari sama-sama kita baca sekali lagi. Ringkas pada ayat 23 tetapi ayat 24 itu ada lapan perkara yang perlu kita beri perhatian. Kita baca dahulu ayat 23. Ayat 23 sah. Ya betul. Baik, kita sama-sama ulang ayat yang ke-23 tuan-tuan dan puan ya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. يا أيها الذي

Wahai orang beriman Janganlah kamu jadikan bapa dan saudara kamu Pemimpin kamu jika mereka lebih mengutamakan Kekafiran daripada keimanan Barang siapa di kalangan kamu menjadikan mereka pemimpin kamu Maka mereka itulah orang-orang yang zalim ya, Dua perkara di sini Allah nyatakan Jangan diambil bapa-bapa kamu Ataupun uh, penjaga kamu dan juga Sedara-sedara kamu sebagai awliya Aulia ini maksudnya ialah sebagai pemimpin ataupun sebagai pelindung ya ada kisah di kalangan sahabat Hatib bin Abi Baltah ah, ya. apabila dia tentera Badar ya. ya tetapi kerana dia sayang sangat kepada keluarga-keluarganya di dekat Mekah, ya. jadi dia membocorkan rahsia ha ya. nah, jadi yang itu tidak dibenarkan membocorkan rahsia orang beriman dia beritahu kepada orang yang bukan beriman uh, sepatutnya dapat ganja, uh, hukuman yang berat tetapi kerana beliau terlibat dalam Perang Badar ya, kerana mereka, dia dah berjuang berjihad sebelum ini, dia dimaafkan tetapi diingatkan tentang uh, disiplin ini kepada kita kerana apa? kerana bercakap tentang aulia ini, kepimpinan ataupun pelindungan ini sebenarnya sebenar hanya daripada Allah, Rasul dan juga orang-orang yang ber, beriman kerana apa? kerana bila seseorang itu sayang pada mak ayah dia, sayang kepada saudara-saudara dia, tetapi sayang sedarah ini sebenarnya perlu diutamakan sayang seiman. Ah ya, iman adalah perkara lebih penting kerana apa? Iman ada kaitan dengan Tuhan. Tetapi kalau sedarah, kadang-kadang mungkin dia tidak menuju kepada keimanan, ya. Perkara itu yang perlu kita kita jelas keutamaan dalam kehidupan kita apatah lagi kalau kita bercakap tentang surah at-taubah ini surah yang turun di Madinah selepas peristiwa Fathu Mekah. Jadi ini selepas dah ajak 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 23 tahun saatnya. ya. Dah hmm. ajak 13 tahun dekat Mekah, dah sekitar 10 tahun dekat Madinah. Kalau degil juga maksudnya orang ini tidak boleh lagi diberi peluang. Ya. dan ini Allah gelarkan siapa yang masih degil digelar sebagai orang yang yang zalim yang membuat aniaya kepada diri mereka membawa kepada perkataan pilihan kita pada hari ini iaitu perkataan yang kita ingin belajar sama-sama adalah radhiya okay. ya yang daripada yang ada kaitan dengan perkataan warid wa nun warid wanin", pada ayat yang ke-21 maksudnya redha suka senang dan tenteram 73 kali disebut di dalam al-Quran dan mengapa perlunya warid wan di dalam uh, syurga macam kita pergi ke rumah orang ustaz ya yes, kalau tetamu itu suka dekat kita mm. dalam masa yang sama dia bagi makan yeah. seronoklah kita tapi kalau orang apa tuan rumah dia tengok je kita yeah. Yeah. Ha, makan makan kan kita pun tak rasa senang yeah. kita perlukan redha daripada Allah dan kita redha kepada Allah Allah redha kepada kita itu nikmat terbaik yang ingin kita kecapi apabila kita sampai di akhirat nanti kita kembali semula dalam myquran time baca faham amal insyaallah rahmatiki kami dengan Quran alhamdulillah Rahmati kami dengan Al-Quran ya Allah uh, kan ana al wa atrafan nahar pagi petang siang dan malam bersama dengan Al-Quran pukul 12 tengah hari, pukul 5 petang, Betul. pukul 10 malam atau 11 malam, pukul 6 pagi. Ana al-laili wa atraf an-nahar. Pagi, petang, siang dan malam. ha? date kita ataupun temu janji kita dengan al-Quran. Itu dah kalau main Quran time lah. Maksudnya yeah bila-bila masa sajalah bila -bila dengan al-Quran ustaz dan persediaan untuk Ramadan nanti ustaz ya kalau sahas. boleh lebih daripada 4 jam tu ustaz ya bersama ya. dengan al-Quran ya betul ustaz sebab uh, kadang-kadang itulah um, bila kita baca kadang, -kadang ada ada setengah-setengah tempat yang kalau dari segi tajwidnya kita kurang fasih sangat kadang-kadang lupa nama apa uh, hukum ni yang ni dengung ke tak dengung uh, kan begitu juga dengan pemahaman kadang, kadang kita lupa dah oh ni maksud apa dan sebagainya kita pernah belajar dulu masa juz 2 juz 3 jumpa lagi yeah. dan belajar lagi. Mungkin okay, ustaz so, kalau boleh terangkan sikit ustaz, ustaz saya, ini, saya, yang tadi ustaz baca pada ayat 24 tu. Ya. Yeah. Wa amwan. Okay. Ha Baik. yang itu. Baik Syafa. So, itu antara yang kita nak kongsikan dengan penonton hari ini. Uh, terlebih dahulu kita nak melihat dahulu uh, hukum tajwid kita yang kita nak kongsi pada hari ini Iaitulah mim yang bersabdu dan juga nun yang bersabdu. Jom kita ikuti Iaitulah hukum nun sakinah dan tanwin, hukum nun dan mim musyaddah. Kan? Uh, nun dan mim musyaddah adalah nun dan mim yang diletakkan tanda tasydid atau sabdu di atas keduanya. Maksudnya atas huruf mim, atas huruf nun ada sabdu, kan? Kalau contoh uh, kalau kita perhatikan dalam halaman ini iaitulah terdapat pada wajannatin. Atas sekali kan wajannatin. Dan juga ayat yang ke-25 thumma thumma wa jannatin nun yang bersabdu thumma mim yang bersabdu jadi of ya yeah. bila jumpa nun yang bersabdu ni mim yang bersabdu ni macam mana kita nak baca ustaz kita nak dengung ke tak dengung ah ha, jadi bila kita bertemu nun yang bersabdu dan juga mim yang bersabdu maka kita kena dengungkan bacaan kita ha, kita kena dengung hunah bacaan kita berapa lama Dua? jangan dua rakaat dua dua harakat sahaja dua harakat saja kadar dengung dia dua harakat bila kita baca tu dua harakat dengung dia jadi jangan lama sangat dan jangan tak ada tak, tak ada dengung pula hmm. kan jadi kadang-kadang lama sangat pasal dia nak teranum. Oh, jadi contoh kan ayat yang atas tu Yubashiruhum rabbuhum birahmatim minhu waridwanun wa jannah Allah hmm. itu panjang sangat nampak sedap tu itu boleh dia. tanya nak kunut ke tak <laughs> oh kunut panjang ke nak pendek panjang pendek jadi hadah hati tuan-tuan dan puan-puan uh, nun yang bersabdu mim yang bersabdu ghunnah dia dengung dia kena baca dua harakat saja. Bila keadaannya? Bila kita sambung bacaan kita dan juga bila kita wakaf bacaan kita. Kalau kita perhatikan slide kita yang kedua, ada diterangkan dekat situ, maksudnya dua harakat tu ketika wasal dan ketika wakaf. Nun dan Mi musyaddah hendaklah dibaca dengan cara dipanjangkan runahnya dengan kadar dua harakat sama ada ketika waqaf ataupun ketika wasal. Kalau kita perhatikan contoh pada ayat 26, Thumma Contoh kan Ataupun Ayat ke-17 Wa finnari Habis tu ustaz dekat mana Kalau kita nak berhenti tu Dia ada dengung juga Contohnya kalau kan Thumma tu Contohlah ustaz Kadang-kadang memang habis nafas kat situ ustaz akan pada ayat yang ke 25 contohnya. Ha. Wadqa alaikumul ardh bima rahabat thumma contohlah. Memanglah tak elok betul so tapi macam mana? Tiba-tiba semput kan <taskan> ataupun hun <taskan> ha <taskan> kan kat situ contoh. Itulah uh, mim yang bersabdu, nun yang bersabdu dalam halaman ini ada berapa tempat mim yang bersabdu, nun yang bersabdu? Ha ah, sila bagi jawapan ada dekat komen tu lah insyaallah eh. ada berapa tempat nun yang bersabdu dan mim mim yang bersabdu baik dan uh, saya nak respon juga soalan Ustaz Faz tadi tuan-tuan dan puan -tuan, sahabat al-Quran yang kasi Allah SWT sekalian pada kalimah wa am waluniq taraftumuha ayat yang ke-24 kenapa 24. ada nun tu pula Ustaz Aa, sebab pertemuan dua huruf uh, ataupun pertemuan tanwin bertemu dengan hamzah wasal ada banyak nama sahabat ada panggil nun wiqayah ada panggil nun iwad mm -hmm. ha. kalau istilahnya antaranya dipanggil iltiqa as-sakinain bertemu dua huruf yang mati ataupun dua huruf yang sukun wa amwalun tu asal dia lam lam nun ha, kan bertemu dengan hamzah wasal jadi tak boleh nak baca tu wa amwalun tak boleh oh, tak boleh atau ha, jadi kena hidupkan nun tu dan mesti bagi bawah wa amwalun taraftumuha wa amwalun taraftumuha -am -ha". ada beberapa tempat juga Ustaz dalam al-Quran uh, apa, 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 apa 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 nama ni kalimah-kalimah yang menyebabkan hukum macam ini dalam juzuk surah al-baqarah pun ada dan salah satunya dekat sinilah dalam surah at-taubah kalimah wa amwaluniq taraftumuha tanwin bertemu dengan hamzah wasal jadi mungkinlah secara ringkasnya ini boleh beri panduan kepada sahabat-sahabat al-Quran yang dikasihi sekalian wallahu a'lam Terima kasih saya ucapkan pada Ustaz Sarmizi. Ya, kita belajar hari ini tentang nun syaddah yes. ya, musyaddah. Mim syaddah nun syaddah. Okey, yang ada ada apa Ustaz? Ada sabdu. sabdu. Betul, ha, ya, sabdu. Sabdu, sabdu tu dia bahasa apa eh? Ya? Macam mana? Syaddah tu bahasa Arab kan? itu Sabdu tu bahasa bahasa Melayu. Okey masa. Saya terlebih dulu cari bahasa apa Sabdu ni kan. tapi tu yang ada macam cacing itu lah. Ha macam W kecil. W kecil itu ya. Jadi kalau Sabdu ataupun mushaddah tu ya. Syaddah itu cara bacaan yang kita belajar. Dan ayat 24 yang kita dah belajar yang dah kita baca ni ustaz Sebenarnya ayat ini ada 8 perkara yang perlu sangat kita beri perhatian ya. Ayat 23 tuan-tuan sekalian di hujung itu Allah kata faula ikahumud zalimun. Kan kita biasa dengar kalau orang cakap zalim zalim uh -huh. kita akan marah kalau orang cakap kau ni zalim sebenarnya <laughs> kan? sebenarnya orang yang zalim adalah apabila dia mengutamakan kufur atas iman Masyarakat. ya kufur atas iman dia rasa macam tak apalah kut kalau takya yeah. sembang pun tak apa kan, dekat tempat kerja itu kufur atas iman sebenarnya kalau siapa yang mengizinkan perkara itu maka ia adalah orang yang zalim Betul. bukan sekadar pasal tak bayar gaji eh yeah. itu zalim juga ya tapi zalim atas uh, mengutamakan kufur yeah. dalam amalan harian. Itu ayat 23 di hujung itu. Ayat 24 kalau kita tengok di hujung sekali itu adalah Allah kata wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah tidak memberi hidayah kepada orang yang fasik. Apa maksud fasik ini iaitu yang keluar daripada ketaatan, yang derhaka, yang berbuat maksiat. Biasa kita cakap buat maksiat ni menipu, ya, ya. mencuri ke ataupun makan harta ya. uh, haram apa sebagainya. Ya. Itu betul. Tetapi di dalam ayat surah Madaniyah, surah At-Taubah ini, Allah memberikan lapan perkara. Lapan perkara yang menyebabkan seseorang itu boleh terhalang daripada membuat apa? Minallah, ya, iaitu lebih cinta daripada Allah, daripada Rasul dan juga berjihad fi sabilih. Ada tiga perkara. Ya. Apakah lapan perkara tersebut? Yang pertama adalah uh, ibu ayah kamu. Aba uh, Yang kedua, anak kamu. Yang ketiga, saudara, adik-beradik kamu. Kemudian yang keempat adalah wa pasangan kamu, suami ke isteri ke. Yang kelima wa iaitu kaum keluarga, saudara mara, ya. Kemudian yang keenam harta yang kamu usahakan, ya, yang kita dapat daripada harta waris ke, kita dapat hadiah ke, kita dapat daripada gaji ke. Ya. Kemudian yang ketujuh ialah apa? wa tahshaun kasadah iaitu perniagaan yang kamu khawatir kerugiannya dan yang ke-8 adalah wa masakin masakin ini adalah tempat tinggal maskan tardaunaha ya tempat rumah yeah. yang kamu suka sangat mm. ya maksudnya nak kena buat lampu liplap <laughs> maksudnya nak kena apa renovate sana renovate sini yeah. tambah sana tambah sini nak kena uh, apa refinance balik pasal nak beli rumah kedua ketiga ada lapan perkara yang Allah beritahu dan ayat ini adalah amat-amat garang daripada Allah Allah kata apa? Kalau lapan perkara ini, contohnya kalau yang pertama tadi itu, mak ayah menyebabkan kita tak nak pergi uh, untuk berjihad. Mm -hmm. Jihad ini satu ialah berjihad di dalam medan perang tapi sebelum itu ialah kalau katakan ada yang malas pergi kerja ke hmm. ataupun kalau pergi kerja balik cepat. Hmm. Kan? Pasal apa? Pasal mak panggil. Ya? Mak panggil betul tetapi disebabkan dia ambil masa amanah yang diberikan dia tak buat bersungguh-sungguh di tempat kerja ataupun ketika menguruskan rumah contohnya sebagai amanah hmm. maka itu sebenarnya ada dah tanda falsik ya ya Allah tidak memberi hidayah pada orang yang derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada lapan perkara. Jadi di sini memang spesifik Allah beritahu. Dia mungkin juga anak. Ah dia sebab anak saatnya ya. nak pergi kerja ke ya. ataupun nak pergi menyampaikan bantuan membantu orang lain kita rasa tak apalah duduk kat rumah ajalah. Ya. ataupun siapa lagi? Ah uh, saudara mara ataupun uh, adik-beradik ataupun suami ataupun isteri ya yes. yeah, isteri kata tak payah lebang ya yeah, duduk jelah rumah asyik keluar je contohnya kan ataupun cakap pada si isteri awak duduk je rumah ya yeah. yeah, dah nanti dah boleh pergi ke kuliah ke apa ke duduk rumah jelah tak payah dengar ajalah kat internet yeah. ha contohnya perkara-perkara tersebut kalau katakan itu lebih dicintai daripada siapa daripada Allah daripada Rasul Allah dan Rasul ini insya-Allah bagi kita tuan-tuan sekalian ia adalah perkara yang konseptual perkara yang tak nampak. Jadi kita tak tahu kita ni uh, cinta pada Allah ke tidak kerana ini di dalam hati. Tetapi kita boleh tengok dalam perangai kita seharian iaitu wajihadin fi sabilih iaitu berjihad pada jalannya. Yeah. Apa maksudnya? Maksudnya kalau katakan minta bantuan untuk bantu jiran, untuk kita bantu kepada orang miskin Ataupun kalau kita nak kena gunakan masa kita, menggunakan tenaga kita Untuk orang-orang yang memerlukan bantuan kerana nak meningkatkan, menaikkan nama Allah, Al-Quran Kalau katakan itu lebih dicintai berbanding dengan tiga perkara ini, Allah kata apa? Fatarabbasu Ah ha, ya ini maka tunggulah oleh kamu hatta yati Allahu bi amri sehingga datang Allah dengan keputusannya. Lebih kurang kalau macam nilah ustaz ya. Yes, yes. Kalau katakan anak tu buat perangai mm -hmm. ya, mak cakap ya, kamu tunggu nanti ayah kamu balik. Ha kan. Kalau dia, dia tak jaga ayah nak pukul ke apa, uh -huh. kamu tunggu ayah kamu balik nanti ustaz. tunggu. tunggu. <laughs> begitu kan. Dia bila dah ada begitu tu, uh -huh. itu dah memang mak marah sangat dah That's kepada that. anak yang degil. Jadi siapakah orang yang degil dalam ayat ini adalah yeah. orang yang dia rasa rumah dia itu menyebabkan dia lebih banyak masa dengan rumahnya berbanding dengan nak buat baca Quran, nak pergi dalami ilmu, nak tolong orang, dia yeah. dia berhias rumah tu lebih daripada perkara tersebut. Padahal tak ada pula dalam Quran Ustaz yang kata mestilah ambil masa 8 jam untuk hias rumah. Ha, contohnya kan. Ataupun kalau yang buat bisnes, watijar rotan tahshau nakasa Yaitu orang yang buat bisnes asyik buka Maybank account tu seratus kali sehari. Allah. Tengok refresh, kan? Dua puluh satu hari bulan tak tu? Tengok ada berapa baki, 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 kan? Yang tu, itu tuan-tuan sekalian, kalau itu kita banyak fokus satu, banyak guna masa ya. dan ia digunakan untuk diri sendiri, maka itu sebenarnya tanda seorang yang fasik, bukan sekadar degil, ya. tetapi seorang yang derhaka kepada Allah. Allah kata nantikan ya nantilah ya maksudnya Allah amat murka yang kita harapkan pada tuan-tuan dengan kita ambil masa membaca al-Quran kalau boleh kita nanti ada peluang kita bercakap dengan orang lain sampaikan pada anak-anak uh, dalam organisasi tempat kerja semua itu adalah jihad fi sabilillah ya yang perlu kita buat kalau ada rasa malas disebabkan ada lapan perkara yang menghalang ini kita kena ingat keutamaannya di mana dan lebih daripada itu mengapa Allah highlight beri penekanan perkara ini ada cerita pada ayat 25 ayat 26 yang kita ingin sambung bacaan. Baik Ustaz. Terima kasih banyak a Father Saya tengah tulis ni Ustaz. satu yang 8 tadi Ustaz sebut. Ya. supaya tambah ingat lagi ya. walaupun dah ada dekat sini Betul, tambah, tambah ingat lagi dan uh, saya catat juga ni sahabat-sahabat yang bagi jawapan ni. Jadi saya tanya Ustaz berapa ada berapa apa nama ni nun uh, sabdu nun musyaddah ataupun mim. Ya. Ada yang berjawab 9, ada 7, ada 8. <laughs> Jadi tuan-tuan dan puan-puan, inilah subhanallah kita ulang kaji sikit sebanyak kan. Ha, sebenarnya ada empat sahaja. Ada empat saja kan? Ada mim ada dua tempat, mim yang bersabdu ada dua tempat, nun yang bersabdu ada dua. Bukan banyak ke ustaz? Ha tuan-tuan dan puan-puan jangan keliru. Yang ada juga kalimah-kalimah yang atas dia tu ada mim yang bersabdu, nun yang bersabdu itu Uh, hukum ikhfa ataupun idgham uh, nun mati bertemu dengan mim tanwin bertemu dengan mim ada sabdu juga a ah, subhanallah jadi hari ini kita dah dah boleh congak-congak ataupun kita boleh belajar sikit Oh, -oh lah, bukan semua yang mim yang bersabdu nun yang bersabdu itu uh, apa nama ni wajibal runah, ataupun nun bersabdu dia berkait juga dengan hukum ikhfa hakiki mm -hmm. ataupun idgham jadi kalau nun yang bersabdu, mim yang bersabdu, yang dua harakat tadi tu di satu kalimah saja dia ada empat tempat dalam halaman 190. Nanti boleh cari ya insyaAllah. Jadi kita sambung dua ayat lagi iaitu ayat 25, ayat 26. Ya. Ya. Jom tuan-tuan dan puan-puan, sahabat Al-Quran yang kasih Allah SWT sekalian. Kita sambung dengan bacaan um, jarkah pula. Kita jumpa ya insyaAllah. A'udzubillahiminasyaitanirrojim. Ya. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاق وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وذلك جزاء الكافرين صدق الله العظيم Astagfirullahaladzim ayat 25 dan 26 menyambung kepada perbincangan kita halangan-halangan yang Allah nyatakan untuk berjuang. Maka Allah menyatakan kalau kita ini cinta pada Allah, cinta pada Rasul dan berjuang fi sabilillah dengan kapasiti masing-masing, ya -masing, kita mengutamakan dari segi perjuangan membina keluarga kita di tempat kerja kita atas dasar Allah dan Rasul, maka apakah yang Allah akan beri? Allah beri pertolongan. Tetapi ada salah satu cabaran ya bila kita ini dah menang Ustaz ya bila dah menang kalau dalam ayat 25 ini latar belakangnya selepas fatu Mekah ada satu perang ya ada satu dua kaum kaum Hawazin dan juga kaum Thaqif dia di kawasan Mekah itu tak puas hati dengan kemenangan Islam di bumi Mekah itu maka mereka nak serang orang Islam maka selepas itu berlakulah satu perang namanya perang Hunain ya perang Hunain jadi Allah membantu fi mawatin pada medan perang ya iaitu uh, dalam banyak peperangan dan ingatlah peperangan Hunain. Allah beritahu tentang Hunain. Mengapa? Pasal Hunain ni berlaku selepas dah berjaya. Saat. Cabaran berjaya apa oh. tuan-tuan? Kadang-kadang kita rasa kita Ha, Lek, saya eh? dulu waktu susah yeah. uh, kita bersungguh-sungguh tapi bila dah berjaya tu kita rasa macam oh ini kerana kita ramai. Ya, ada yang kata bahawa berpuluh ribu, beratus ribu ya, berpuluh ribu tentera Islam pada waktu itu sehingga kan dalam uh, tafsir hamka menyatakan terkeluar perkataan daripada Abu Bakar bahawa kita ni ramai. Yeah. Ha, ya, tuan-tuan kita kena amat berjaga-jaga kalau kita dah ramai, hmm. dah baca banyak Quran, dah banyak amalan, perkataan-perkataan tu semua kena jaga-jaga. Mengapa? Kerana kejayaan itu Bukan bukan kerana kita yang buat itu dengan pertolongan daripada Allah yang selama ini kita mohon saya tak pandai nak tadabur saya tak pandai nak baca tapi bila kita dah sampai 190 ini bukan kerana kita yang berkuasa kita mohon daripada Allah dan Allah izinkan jadi bila terkeluar perkataan tersebut apa kesannya kesannya kepada tentera Islam ialah mereka ini iz'a kathratukum iaitu mereka merasa bangga kerana jumlah kamu yang banyak maka jumlah yang banyak itu tidak sedikit pun memberi manfaat padamu dan bumi yang luas itu telah terasa sempit kemudian kamu lari ke belakang dengan bercerai-berai habis orang Islam disebabkan ya walaupun ramai ya jadi itu amat kita kena beri perhatian bahawa ramai jangan menyebabkan kita rasa kita selesa ataupun pasal saya dah dapat banyak A adik-adik sekalian ya hari pertama mungkin alamat susahnya nak belajar minta doa pada Allah bila dah dapat 8A 10A degree master PhD rasa bahawa saya lah orang yang hebat kan itu perlu dijaga-jaga pasal Allah akan beri balik okey kamu uruskan sendiri dan bila uruskan sendiri itu bertaburan tetapi Allah tidak biarkan Allah ingatkan balik kemudian Allah turunkan apa pada ayat 26 anzalallahu ya. sakinatahu Allah turunkan ketenangan kepada rasul dan kepada orang beriman nabi panggil balik kepada core q group yang ada mereka kembali balik kepada nabi kita kata nabi kata kita kena buat kita kena teruskan ya, ya? misi kita ini untuk mengangkat kalimah Allah jadi orang beriman pada waktu itu diturunkan junu dalam tarawha iaitu malaikat ataupun bala tentera yang tidak nampak dan Allah mengazab kepada orang kafir zalika jazaul kafirin itu balasan kepada orang yang kafir kerana mereka ini tidak beriman. Tapi kalau katakan orang beriman tidak jaga betul-betul disiplin ini pun boleh kalah seperti Uhud yang pernah Allah ajar sebelum ini. Kita doa, kita lihat resolusi akhir daripada halaman uh, 190 situasi kita sama-sama iaitu inilah dialog bagaimana memahami psikologi umat Islam yang amat bersemangat kerana Allah memberi ganjaran daripada kepayahan yang mereka ada di sebelah kanan atas itu bercerita tentang uh, aulia ketaatan itu lebih utama atas iman berbanding dengan hubungan sedarah ya dan pada bawah uh, kiri itu jangan hanya bergantung kepada yang banyak Contohnya pada Perang Hunain ya. dan yang pastinya ialah bantuan Allah tetap akan diberikan bila kita sedar, selalu istighfar, selalu ingat kepada Allah bahawa punca kemenangan, kejayaan hidup kita pada apa sahaja bisnes, pada urusan keluarga, urusan ibadah kita ya. hanya datang daripada Allah. Allah. Kita lihat resolusi akhir kita. Yang pertama, rebut peluang untuk mendapat rahmat, redha dan nikmat dengan iman dengan kita melakukan hijrah, dengan kita berjuang bersungguh-sungguh dalam aktiviti kita seharian kerana Allah. Yang kedua, utamakan iman berbanding kekeluargaan dan sentiasa yakin pertolongan akan tiba sebagaimana dalam peperangan Hunain. Silakan Ustaz. ما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Allahumma ya Allah wa ya Rahman wa ya Rahim Saat ini kami tidak putus-putus Mengangkat tangan memohon keampunan daripadamu ya Allah Agar diampunkan dosa-dosa kami ya Allah, agar diampunkan dosa mak ayah kami ya Allah, agar diampunkan dosa-dosa muslimin dan muslimat ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Tuhan kami, kami kini di 17 Rajab ya Allah, berkati kami di bulan Rajab ini, berkati kami di bulan Syaban, pertemukan kami, sampaikan kami bertemu penghulu segala bulan Ramadan al-mubarak, birahmatika Ya Allah Ya Tuhan kami kurusnya perlindungan buat anak-anak kami yang kini memulakan persekolahan perjuangan mereka menuntut ilmu Ya Allah. Kurnia keberkatan Juga perlindungan buat guru-guru Yang mendidik anak bangsa Ya Allah perjuangan mereka Mengeluarkan manusia daripada Kegelapan kepada cahaya iman Ya Allah Mirahmatika ya Arhamar Rahimin Ya Allah ya Tuhan kami Ya Allah jauhkan kami Daripada menjadi Kelapan-lapan asbab ataupun perkara Yang menjauhkan kami Daripadamu ya Allah Seperti mana yang kami pelajari sebentar tadi Ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahirabbil الله. taqabbalallahu amin ya rabbal alamin moga, moga Allah memberikan kekuatan kepada kita untuk kita terus berjuang untuk menyokong apa-apa sahaja kerja untuk ke arah kebaikan inilah yang kita ingin sebarkan dalam tabung gerakan al-Quran tuan, tuan jadikan tabung gerakan ini sebagai satu platform tuan-tuan menyumbang tuan-tuan aktif dalam membantu lebih ramai lagi mengenal al-Quran dan kita perlu berjihad jihad itu maksudnya bersungguh-sungguh ya. untuk meng Perjuangkan hak-hak manusia agar akhirnya hak Allah ini diangkat setinggi-tingginya. Kita berjumpa Amin. lagi pada jam 5, pada jam 10 malam dan juga 6 pagi. Rancangan ini dibawakan oleh Mofas. Mendoakan kepada semua memulakan pada hari 1 Mac ini, 17 Rejab ini dengan penuh semangat ya. perjuangan menuju Tuhan. My Quran Time, baca faham amal insyaAllah. InsyaAllah.